Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, yang tanya-tanya pasal warranty. Lepas tu saya bagilah warranty dekat korang untuk mesin-mesin kita ni dengan 6 bulan warranty. Masih banyak lagi yang tak puas hati dan banyak yang cam saya, banyak yang cakap macam ni. Tak percaya ke bang? Bagi warranty 6 bulan tu kenapa tak percaya ke dengan ketahanan mesin-mesin yang abang jual ni? Bukan saya tak percaya korang. Sebenarnya macam ni. Kilang pun ya, semua kilang dia akan bagi dekat mana-mana kedai warranty 3 bulan saja. 6 bulan tu kita yang bagi. Kedai tambah lagi 3 bulan warranty. Jadi lepas apa-apa jadi dalam 3 bulan, itu kedai yang tanggung, bukan kilang lagi. Okey? Tapi korang mau tahu kalau dekat mana-mana kedai tu dia bilang 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, dia tak ada. Ya. Lepas korang beli, korang beli dia cakap apa? 3 tahun bang warranty. Lepas nanti 3 bulan je korang pakai enjin rosak, korang datang dekat itu kedai, ya. Korang dia